Proton mengakhiri 2019 dengan jumlah jualan sebanyak 100,821 unit disokong pertumbuhan jualan model Proton X70 dan Saga. Disember mencatatkan jualan tertinggi iaitu sebanyak 11,117 unit bagi keseluruhan 2019, peringkatan sebanyak 112% berbanding bulan sama pada 2018. Melalui satu kenyataan, Proton menyatakan kenaikan jualan bulan Disember menjadikan jumlah jualan kenderaannya melebihi 100,000 unit buat pertama kalinya sejak 2015. Jumlah tersebut susulan peningkatan sebanyak 55.7% berbanding tahun 2018. Perkembangan itu meletakkan Proton sebagai antara 5 jenama otomotif terbaik di Malaysia pada tahun 2019.